وحبيبنا وشفيعنا مولانا محمد طب القلوب ودوائها وعافية أبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tak kompak jawab salamnya nih. Sudah makan ke belum? Lapar ke? Ataupun ngantuk ke? Saya doakan siapa-siapa yang jawab salam saya dengan keras dan kuat, moga-moga Allah ampuni dosa-dosanya. Saya doakan siapa-siapa yang jawab salam saya dengan keras dan kuat, moga-moga Allah lancarkan rezekinya. Saya doakan siapa-siapa yang jawab salam saya dengan keras dan kuat, yang punya penyakit, moga-moga Allah angkat penyakitnya. Saya doakan siapa-siapa yang jawab salam saya dengan keras dan kuat, yang belum ketemu jodoh, moga segera ketemu jodohnya. Kuat aminnya, banyak jomblo nampaknya di sini nih. Saya doakan siapa-siapa yang jawab salam saya dengan keras dan kuat, yang punya hutang, moga-moga Allah lunasi hutangnya. Masya Allah, lebih kuat daripada yang tadi. Banyak utang nampak orang di sini. Orang Nangataya banyak utangnya. Saya doakan sekali lagi siapa-siapa yang jawab salam saya dengan keras dan kuat, moga-moga Allah masukkan kita ke dalam syurga Allah Subhanahu wa taala. Maka sekali lagi assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala dengan limpah kurnia dan rahmatnya. Allah telah menggerakkan tangan kita, Allah telah menggerakkan kaki kita, Allah telah menggerakkan hati kita untuk sama-sama duduk di dalam majlis yang mana disebutkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mana-mana majlis zikir. Apa itu majlis zikir? Majlis Al-Quran, majlis salawat, majlis ilmu, itu semuanya yang berbicara tentang Allah dan Rasul disebut sebagai Raudatul Jannah, taman-taman surga di dunia. Moga-moga Allah angkat acara kita pada malam ini sebagai Raudatul Jannah. Amin ya Rabbal. Kalau dah duduk dalam Raudatul Jannah, taman surganya Allah, maksudnya apa? Selangkah lagi kaki masuk ke dalam surga Allah. Maka sering-seringlah duduk dalam majlis ilmu agar cepat masuk ke dalam surga Allah Subhanahu wa taala. Kepada pengurus surau Babus Salam, Masya Allah, datang ke Nangatayap langsung saya datang ke pintu keselamatan, pintu keamanan. Betul? Babus Salam, betul kan? Pintu yang selamat, pintu yang aman, betul? Nah, alhamdulillah. Terus kepada Pak, kalau bahasa Malaysianya ketua kampung ataupun penghulu. Ya, penghulu, Pak Kades kita kan, kepala desa kita. Terus kepada Pak, kalau Pak Kapolsek disebutnya ketua polis daerah. Ketua polis daerah. Dan di panggilan di depan itu kalau Pak Adi Wahyu nama beliau, di depannya kami sebut Tuan Encik. Encik Adi Wahyu. Ya, nah itu penambahannya kalau di Malaysia sebutannya. Dan juga kepada seluruh tokoh-tokoh masyarakat, tokoh-tokoh agama yang hadir, maafkan saya tak dapat sebutkan nama satu persatu nama anda. Walaupun saya tak menyebutkan nama anda tidak kurang darjatnya, lagi tinggi darjat di sisi Allah Subhanahu wa taala. Amin. Dan tidak lupa juga kepada yang menguruskan saya di sini, Pak Iwan kita. Nah, kita doakan moga-moga Allah berikan keselamatan kepada beliau, kekuatan kepada beliau agar terus bisa membawakan ulama-ulama banyak ke Nangatayap ini. Amin ya Rabbal alamin. Apa kabar jemaah semuanya? Sehat? Sehat? Semoga insya Allah kita tetap dalam kesehatan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Baik jemaah yang dirahmati Allah, sudah diinfokan tentang biodata saya rasa dah lebih kurang dah tahu dah ya. Nah, kalau dah tahu maksudnya apa? Kalau tak kenal maka tak sayang ke tak cinta? Dua-dua pun boleh lah. Nah, seperti yang disebutkan tadi, nah, boleh faham bahasa saya? Faham. Boleh faham? Sama kan kita serumpun, betul? Bahasa Melayu, betul? Nah, lebih kurang boleh faham kan? Nah,
Kalau yang belum paham, banyakkan nonton apa? Kalau filem P. Ramlee tahu sini? Pernah nonton filem P. Ramlee? Pendekar Bujang Lapuk, ya? Hai mambang tanah, mambang laut, mambang api, betul? Tahu juga orang Indonesia luar biasa sini. Baik, nama yang diberi tadi Faisal Ilahi bin Habibur Rahman. Asal tadi dari jiran anda, tetangga anda dari Malaysia. Pernah pergi ke Malaysia? Belum, tapi kalau saya sebutkan nama kampung saya rasa semua tahu kampung saya. Pasti anda akan tersenyum. Apa nama kampungnya Ustaz? Nama kampungnya Kampung Durian Runtuh. Kampung apa? Kok tahu? Di mana tahunya? Nonton? Upin Ipin, Kampung Upin Ipin. Ini Ustaz Upin Ipin datang ajar di sini. Baik jemaah yang dirahmati oleh Allah sekalian, kita berkumpul pada malam ini dalam memperingati acara Isra wal Mi'raj Nabi besar sallallahu alaihi wasallam. Yang saya nak kita bahaskan di sini adalah tentang Isra wal Mi'raj. Apa itu Isra? Isra maksudnya perjalanan Nabi kita daripada dua masjid disebutkan oleh Allah dalam Al-Quran. Dalam ayat yang dibacakan oleh Qari'ah tadi, dalam ayat 1 surah Al-Isra, apa yang dibacakan oleh beliau tadi? Yakni tentang dua masjid utama. Nabi kita diperjalankan, diisrakan daripada Masjidil Haram menuju ke Masjidil Aqsa. Di mana Masjidil Aqsa? Di tanah Palestin. Tahu tak Bapak Ibu sekalian berapa jarak di antara Mekah pergi ke Palestina? Jauh? Memanglah jauh. Aku tanya berapa kilometernya. Nah, jauh lah pokoknya ya. Nah, jauhnya itu adalah lebih kurang 1.500 kilometer. 1.500? Kalau dari Nangatayap 1.500 kilometer ke mana kita? Kalimantan Tengah, Selatan. Masya Allah, 1.500. Berapa hari perjalanan kalau kita naik mobil? 1.500 km berapa hari? 2 hari lebih kurang. Nah, Nabi kita diperjalankan sejauh 1.500 km. Di zaman Rasulullah tak ada mobil, yang ada hanya unta dan juga kuda. Nah, berapa lama perjalanan kalau orang Quraisy, orang Mekah nak pergi ke Palestina? Akan mengambil waktu 40 hari, 40 malam. Jauh nak? Jauh nak? Tapi lihat bagaimana Allah menunjukkan kekuasaannya. Nabi kita diperjalankan daripada Masjidil Haram sampai ke Masjidil Aqsa dalam detik waktu sesaat. Ataupun, betul sini, sesaat. Sedetik, satu detik dengan kekuasaan Allah. Tak selesai di situ, langsung di-mi'rajkan. Mi'raj itu apa? Daripada Masjidil Aqsa diangkat sampai ke Sidratul Muntaha. Semua tahu cerita ini. Kita nak akan bahas tentang itu. Saya nak ambil ibrah apa yang boleh kita dapat daripada memperingati Isra wal Mi'raj ini. Nah, bila mana dah sampai di Sidratul Muntaha, berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala. Ketika berjumpa dengan Allah, terima langsung perintah ibadah yang paling penting sekali. Apakah perintah itu? Perintah untuk Nah, kalau ibadah lain Bapak Ibu sekalian, zakat, puasa, haji, umrah dan sebagainya, itu semuanya itu diberikan pada Nabi kita lewat daripada perantara Jibril alaihi salam. Tapi satu-satunya ibadah yang Allah panggil langsung Nabi kita berjumpa dengan Allah, yakni ibadah solat. Berapa waktu Bapak Ibu? 5 waktu atau 50? 5 waktu atau 50? Pada awalnya Nabi kita terima 50 waktu solat sehari Nabi kita terima atau tolak tawaran tu? Terima atau tolak? Terima langsung. Nabi tak ngomel, Nabi tak bertanya, ya Allah banyak ni. Tak ada Nabi tanya. Terima langsung, sami'na wa ata'na. Langsung turun ke langit yang ke-6, berjumpa dengan seorang Rasul yang disebut dengan namanya Nabi Musa alaihi salam. Nah, kalau bahasa Malaysia, Nabi Musa ni perangainya itu, kalau kata orang Malaysia tu kecoh.
Tahu kecoh? Kecoh lah awak ni. Apa kecoh? Tak tahu, ni belajar bahasa Malaysia malam ni. Apa tu kecoh? Kecoh tu dalam bahasa Indonesia sebutnya kepo. Tahu kepo? Pingin tahu, betul? Penasaran, betul? Kepo kan? Nah, ibu-ibu suka kepo, betul? Nak tahu Ustaz ni dah nikah belum? Berapa isterinya? 2 ke 3? 4, Masya Allah. Baru 1 bu, baru Iswan. Baru Iswan, tahu Iswan? Apa Iswan? Bukan isteri, isteri kan 3. Iswan, baru Iswan. Allahu Akbar. Ni belajar juga bahasa baru ni. Baik, nah berjumpa dengan Nabi Musa. Nabi Musa nanya, wahai Muhammad, apa yang kau dapat? Kata Nabi Musa. Langsung dijawab oleh Rasulullah SAW. Aku terima solat untuk umat aku selama 1 hari 1 malam sebanyak 50 waktu. Nah, mendengar kalimat 50 waktu solat sehari semalam, langsung Nabi Musa berkata apa? Hai Muhammad, kalau itu perintah yang diturunkan kepada umat aku, siapa? Bani Israel, kaum Yahudi, diberikan kepada kaum Yahudi, pasti mereka tidak akan buat. Umatmu itu kecil, kerdil, umat akhir zaman, tak mampu mereka solat sehari semalam 50 waktu. Minta kurang kepada Allah, minta dikurang. Langsung Nabi pun berangkat berjumpa dengan Allah. Turun naik, singkat cerita, turun naik 7 kali lebih kurang. Dan sampai daripada 5 diturun tu, sampai akhirnya dapat terima perintah solat 5 waktu sehari semalam. Jumpa lagi dengan Nabi Musa. Nabi Musa nanya, berapa kali ini kau dapat? Aku dapat 5 waktu sehari semalam. Lihat Nabi Musa jawab apa? Seolah-olah Nabi Musa tahu keadaan kita umat akhir zaman. Apa kata Nabi Musa? Hei Muhammad, aku yakin ada di kalangan umatmu nanti 5 waktu pun dia tak solat. Ada nak orang seperti itu? Betul tak kata Nabi Musa? Di akhir zaman nanti akan ada kalangan umatmu 5 waktu pun dia tak mampu nak solat, minta kurang lagi dengan Allah, kata Nabi Musa. Lihat apa kata Rasulullah SAW. Aku malu nak berjumpa dengan Allah. Aku malu, dah cukup banyak Allah kurangkan ini. Aku yakin umat aku mampu solat 5 waktu sehari semalam. Kalau ada di kalangan umat aku 5 waktu dia tak jaga, dia masih bolong, maka dia bukan termasuk daripada umat aku, kata Rasulullah SAW. Maka di sini pentingnya solat 5 waktu sehari semalam. Udah jaga apa belum? Udah jaga solat 5 waktu? Betul ke? Iya ke? Saya nak tanya ni, saya suka nanya dengan mana Imam Surau Babus Salam? Pak Imam, mana Imam? Kari Imam yang sering imamkan solat sini, ada? Mana beliau? Oh, diketahui. Yang ganti siapa? Yang ganti, ada yang gantian? Pak Sakti. Pak Sakti, jawab jujur dengan saya. Bagaimana jemaah surau masjid Surau Babus Salam ni? Ramai tak? Ramai? Iya ke? Benar ni? Berapa saf? Saya tukar soalannya, tak perlu solat lain. Saya nanya solat subuh, bagaimana safnya? Gimana safnya solat subuh? Ramai? Alhamdulillah sedikit. Nah, orang boleh tanya, Ustaz, saya boleh solat zuhur, solat asar, solat maghrib, solat isya. Satu solat saya tak mampu, Ustaz, solat subuh. Susah nak turunkan selimutnya, Pak Ustaz. Betul-betul? Betul-betul? Kalau saya dengar azan subuh, langsung saya ambil bantal, tutupkan telinga saya. Ada tak orang seperti itu di sini? Ada tak? Saya tukar lagi soalannya. Bagaimana? Kalau kemarin kan corona, saya tak tahu corona di sini apa masih atau tidak, saya tak tahu kan. Tapi di Pontianak kan tutup semuanya. Nah, sebelum corona,
bagaimana solat tarawih di bulan Ramadan? Pertanyaan saya, malam pertama Ramadan penuh? Ramai? Sampai tak muat surau kita? Sampai keluar safnya? Nah, tak perlu tunggu Syawal. Saya nanya, pertengahan Ramadan gimana safnya? Makin maju, makin maju. Hujung Ramadan? Tinggal satu saf, imam dengan Bilalnya aja. Mana pergi yang lain? Oh, sibuk buat kuih raya Pak Ustaz. Betul-betul? Sibuk berjemaah di mall Pak Ustaz. Beli baju raya, betul-betul? Bukan jemaah Nanga Tayap, mungkin di Malaysia kali ini. Begitu Pak, sama keadaannya sama, bukan hanya di sini, sama semua tempat. Tanya di mana-mana, saya akan tanya soalan ini. Kemarin di Mambo pun sama, saya tanya soalan ini sama. Semua keadaannya sama seperti itu. Di Malaysia pun sama, sampai takmir masjid di Malaysia, para takmir masjid selesai Ramadan, masuk Syawal, pergi jumpa dengan Pak Polisi. Pergi ke Pak Polisi, pergi jumpa dengan Pak Adi Wahyu. Pak siapa? Pak Takmir. Pergi jumpa siapa? Pak Polisi untuk buat laporan. Buat laporan. Betul sini laporan? Nak buat aduan. Sama laporan. Langsung Pak Takmir pergi. Pak Polisi, tolong saya Pak Polisi. Apa kata Pak Polisi? Apa dia Pak? Jemaah saya kemarin di bulan Ramadan penuh masjid kami. Penuh. Selesai Ramadan nih, dah masuk Syawal, jemaahnya hilang entah ke mana Pak Polisi. Tolong carikan mereka Pak Polisi. Nah, langsung Pak Polisi ni orangnya kuat imannya. Kuat imannya macam Pak Adi Wahyu kita ni. Nah, apa kata beliau? Oh, jangan khawatir, jangan risau Pak Takmir. Saya yakin jemaahnya tak ngapa-ngapa. InsyaAllah mereka akan kembali lagi ke masjid Bapak. Kapan? Ramadan tahun depan. Betul. Ada tak orang yang solatnya bermusim gaya itu? Ada, macam musim durian, musim rambutan kan? Solatnya bermusim. Ada. Nah, saya ingat nih, kalau kita nak khusyuk seperti kata Pak pengurus tadi, minta tanya Pak Ustaz, apa caranya supaya khusyuk ni solat ni? Nah, yang pertama, laki-laki wajib solatnya di mana? Di solat fardunya di masjid ataupun musola ataupun surau. Tapi wanita boleh nak datang ke masjid? Boleh, tapi afdolnya solatnya di rumah. Boleh ke masjid kalau diizinkan oleh suami dan dapat izin makmum, tak masalah. Ada haram. Nah, yang penting laki-laki wajib solatnya di masjid 5 waktu sehari semalam. Datanglah kita. InsyaAllah sini bapak-bapak, ibu-ibu, calon-calon penghuni surga Allah Subhanahu Wa Taala. Wajahnya berseri-seri saya nampak. Pasti solatnya berjemaah di masjid. Ingat, solat kita ditegakkan di masjid. Ada orang rumahnya dekat masjid, datang ke masjid. Ada tak orang seperti itu? Ada tak? Rumahnya bersebelahan dengan masjid, tapi tak pernah datang solat ke masjid. Tidak usah solat 5 waktu. Ada yang lebih dahsyat, tak pernah datang solat kecuali solat Jumat. Ada? Dia datang seminggu sekali tak ke masjid. Ada? Solat Jumat. Ada yang lebih parah, 2 kali setahun. Solat apa? Solat Idul Fitri dengan Idul Adha, langsung disolatkan je dia tu. Tak ada gunanya. Tak ada gunanya. Ingat, solat 5 waktu fardu di masjid. Kalau saya nanya nih, bapak tahu lah. Kalau saya nanya, berapa pahalanya solat bersendirian dengan solat berjemaah? Solat bersendirian berapa pahala? 1. Solat berjemaah 27. Kenapa tak nak datang ke masjid? Tahu nak kenapa Pak? Tahu nak Bu? Kenapa Bu? Tahu nak kenapa? Satu je jawapannya. Kerana penyakit al-malas. Penyakit apa? Penyakit apa? Al-malas.
Coba aja kalau takmir surau nih ataupun pengurus surau buat pengumuman malam nih. Apa pengumumannya? Pak pengurus buat pengumuman. Malam ini siapa-siapa yang solatnya subuh berjemaah di surau Babul Salam esok hari, kan? Kalau ada jemaah yang datang esok hari solat subuh berjemaah di surau kami ini, kami siapkan di setiap saf 27 juta. Kalau dibuat pengumuman itu, kira-kira Bapak Ibu datanglah? Datanglah. Merangkak pun datang. Kenapa? Kerana pahalanya dinampakkan dalam bentuk duit, wang. Kalau saya sampai habis air liu saya sebut, Pak datang solat berjemaah di masjid, pahalanya 27 kali lipat. Saya sampai air liu saya habis nih, tak akan orang datang. Tapi kalau kita jemaah yang dirahmati oleh Allah, nak tahu wilayah kita ni makmur atau berkah ataupun tidak, lihat suraunya, lihat masjidnya. Nak tahu suatu kampung tu, suatu wilayah tu diberkahi oleh Allah atau tidak, lihat masjidnya, lihat suraunya, lihat rumah Allah ni. Kalau rumah Allah ni diimarahkan oleh orang, maka akan turun barokah daripada Allah, dan orang-orang yang tinggal sekitar masjid ini akan mendapat rahmatnya Allah. Maksudnya dapat rahmat apa? Akan dilancarkan rezekinya, tak akan datang musibah, tak akan datang penyakit, semuanya akan dijaga oleh Allah. Tapi kalau kita tinggalkan rumah Allah ni, tak datang berjemaah, kajian ilmu pun tak datang, ngaji pun tak ada, maka jangan hairan kalau Allah cabut keberkahannya. Maka langsung kita pun orang tinggal sekitar ni hidupnya susah. Faham tu? Maka yang pertama ibrahnya, jaga solat 5 waktu sehari semalam. Apa tanda orang munafik? Dia paling berat untuk solat 2 solat ni. Solat apa? Solat subuh dan solat isya. Di antara lain tanda orang munafik, Allah sebutkan dalam Al-Quran. Apa tanda munafik? Wa idza qamu ila shalah, ketika disuruh untuk solat, maka mereka itu akan solat qamu kusala, akan solat dalam malas. Akan bangun solat dalam keadaan malas. Nak angkat takbir ni malas rasa dia, malah suka nunda-nunda. Oh, zuhur awal gig santai loh. Ada tak orang seperti itu? Nah, bukan di sini. Nah, kali di sini orang-orang baik semuanya.